Hey, Kepau, apa khabar semua? Saya Chef Mel atau lebih dikenali sebagai Chef Kepau. Ha, Kepau tu kena sebut betul-betul, kalau tidak bunyinya macam kuih pau. Ha, pipi chef ni kena macam kuih pau. Okey, resepi untuk episod kali ini amat istimewa. Semua suka makan ayam, semua suka makan nasi tebatu. Tapi kalau kita combinekan together, kita gabungkan together, kita panggil apa? Nasi ayam tomato. Ha, dengar tu, nasi ayam tomato. Resepi dia mudah, ringkas dan mestinya semua akan wow. Apa kata kita tengok bahan-bahan yang diperlukan? Chef nak perap ayam ni dengan semua rencah ni, kita gaulkan kita gaulkan. Saya nak pakai apa ni, glove dulu. Okey, kita taruh sikit minyak zaitun. Okey, kita gaul. Okey, kita perap. Ini you nak perap 30 minit pun boleh, ataupun dalam apa 1-2 jam. Okey, tak payah nak lama-lama pasal kita akan masak ni semua dengan chili max paste kan. Jadi semua dah serap lah. Tak payah nak lama-lama. Okey, kita gaulkan semua ni. Okey. Okey, sekarang chef nak panaskan apa ni? Periuk. Okey, kita panaskan periuk. Periuk pun dah, chef dah panaskan ni sekarang. Oh. Chef akan taruh minyak sapi. Okey. Tuang kat sini minyak sapi semua. Okey. Okey, kamera boleh nampak Okey, taruh semua segala rempah ratus. Ha, masukkan buah pelaga ni semua. Wah, wangi ya. Okey. Then chef akan masukkan bawang. Okey. Then akan masukkan halia. Wah. Okey, wah. Setakat taruh ini semua dah bau dah naik. Sekarang ayam ni yang kita dah perap tadi kan. Okey, kita masukkan ke semuanya Okey. Ayam bawang ni tak payah nak tunggu sampai dia layu sangatlah. Okey. Asal dah wangi macam gini. Okey, chef akan masukkan semua ayam ni. Okey. Masukkan semua sekali ringkas sekali kan. Mudah sekali, api dah boleh naikkan. Okey, kita gaul sama dia. Panas pula kuali ni, periuk ni. Okey, you all nak masak atas rice cooker pun boleh. Okey, you can masak atas rice cooker. Everything you gaulkan lah. Chef suka masak one pot dish. Senang, semua main campak-campak aje. Now, kalau you all tak nak pakai ayam yang macam gini, you nak pakai ayam bahagian dada pun boleh. Tapi chef suka macam gini. Dia yang manisan ayam tu semua keluar kan. Okay, kita dah gaul macam gini. Kita boleh taruh sikit lada hitam. Okay, masukkan sikit lada hitam. Okay. Then chef nak masukkan kaldu ayam ni. So garam kita jangan pakai sangatlah, pasal apa, chili max ni dah masin dan kaldu ayam ni pun dah masin kan. Okey, sekarang kita kita gaul ni. Okey, kita tutup dan biar dia renis sekejap selama 10 minit. Okey. So sekarang chef nak taruh chili max kat dalam. Okey, chef pakai chili max paste. That's why untuk nasi tomato ni, selalu kita pakai tomato puni lah kan. Tak perlu, pasal dengan chili max semua bahan-bahan dia dah complete. Semuanya bahan-bahan dia dah complete. So ni dalam dia macam gini lah So just siap je. Okay, then tuang kat dalam ni. Okay, masukkan dia segala. Wah, sedap ni. You nak pakai semua paket boleh, nak pakai separuh pun boleh Okey. Okey. Gaul sama dia.
Nampak ni. Wangi kan. Okey. Masukkan beras. Beras basmati yang dah dicuci, dah ditos, dan beras ni pun boleh dapatkan dekat ibu pasar-pasar. Masukkan semua. Masukkan semua beras kat dalam. Okey, resepi ni special, tak payah pakai rice cooker. Okey, saya pakai 3 cawan. Okey. Masukkan semua. Okey, kita gaul dia. Ah. Then masukkan air. Air. Api dah boleh naikkan. Okey. Okey, agak-agak eh. Dia punya sukatan basmati ni dengan air ni, ikut satu cawan beras basmati, you boleh pakai 1.5 cawan air. Ada orang pakai 2 lah eh, agak-agak. So yang ni chef pakai dalam 1.5 cawan air eh. Agak-agak lah, jadi tangan dia lembik pula kan. Okey, tadi chef hanya pakai satu kaldu chicken stock. So chef rasa chef akan tambah sedikit garam aja. Okey, chef akan tambahkan sedikit garam. Okey, kita taruh sedikit garam kat dalam. Okey, dan kita kacau. Dan kita akan masak ni. Dia akan masak lebih kurang dalam 20 minit. Okey, kita tunggu lepas ni eh. 2. Wah! Nampak tu. Hai. Kalau you all boleh bau. Oh. Sekarang chef nak taruhkan segala tadi apa? Daun ketumbar kat dalam. Sedikit daun pudina kat dalam semua. Okey, chef akan taburkan juga dengan bawang goreng separuh. Lepas tu chef akan gaul sama dia. Pak ni lah, you nak taruh kismis boleh, ikut suka hatilah. Nampak tu, cantik kan? Berderai-derai. That's why beras basmati ni dapatkan yang dekat EBU masak. Okey, apa kata kita senduk sekarang eh. Chef nak senduk nasi ni. Oh, tak sabar chef nak makan ni semua ni. Hai, sedap, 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 sedap. Oi, panas-panas. Ini yang paling senang masak, one pot. One pot dish. Everything goes inside. Ni dia. Nasi ayam tomato kepau yang mudah dibuat, mudah dimasak, okey. Dan bahan-bahan ni, beras, ayam semua ni, dan rempah segala ratus, chili max, minyak zaitun, everything, minyak sapi pun, semua you boleh dapatkan daripada ibu pasar-pasar. Oh, chef tak sabar nak ngap nasi tomato ni eh. Hingga kita ketemu lagi di episod yang akan datang. Salam sayang, salam upah daripada Chef Mel, aka Chef Kepau.